walaupun gagal menggulingkan Ketua Menteri Sabah Haji Jinor. Sokongan Ahmad Zahid Hamidi kepada Bong Moktaradin menunjukkan Presiden UMNO itu terdesak, kata pemimpin Gabungan Rakyat Sabah yang enggan namanya disiarkan. Pemimpin GRS itu berkata, hakikatnya Haji Ji menikmati sokongan majoriti ADUN dan mendapat restu Perdana Menteri Anwar Ibrahim untuk kekal sebagai Ketua Menteri. Minggu lalu, Bong yang juga Ketua UMNO Sabah mengumumkan penarikan sokongan partinya terhadap kerajaan diterajui Haji Ji. Bagaimanapun, 5 ADUN UMNO berikrar memberi sokongan kepada Haji Ji menyaksikan cubaan menyingkirkan ADUN Sulaiman itu oleh Bong, Warisan dan Parti Kesejahteraan Demokratik Malaysia gagal. Bagaimanapun, pemimpin itu berkata, beliau yakin Zahid mungkin terlalu menumpukan survivalnya dalam UMNO sehingga sanggup menyokong Bong walaupun berdepan risiko politik.